So apa khabar semua? Semua okey eh? So hari ni kita orang bertiga. Abang Ayi tak ada, Abang Ayi ada urusan. Jadi hari ni kita akan kembali untuk minggu ni. Minggu apa? Apa tugasan ni? Dia punya main dia. Unplug. Ni unplug kan? Jadi kita bagi a look yang a bit loose but fun. This look. Simple, sangat relax. Okay. Try dulu. Yang penting so, sweet deh. Lagu apa Jai? Lagu Seroja, Jamal Abdillah. Okay. Susah tu nak rockkan lagu tu. Kan? I know, it's a very slow. Mm-mm. Jadi kita bagi something yang agak relax sikit tapi dia masih lagi rockstar. So, dia tidaklah terlalu balance sangat look tu. So, you try ni, baju tak in je saya. Tak in, lepas tu jaket dekat bawah. Itu untuk orang yang dah ada nama. Okay? Dia orang dah publish. You belum ada nama lagi. Jadi, stage presentation tu walaupun simple, kena ada. Stage presentation. Ekspedisi, semangat yang hilang. For that song, I buat suaipadan sebegini rupa. Seluarnya, hari ni kita bagi awak ganas sikit. T-shirt ganas dah. Ya? Alright. Okay, Yangi. Thank you, Man. Lepas ni. Thank you. So, Nona, lagunya lagu apa minggu ni? Mojo Dahsyat. Dahsyat, eh? Oh, sangat. Awak nak nampak dahsyat tak? Kalau boleh. Kalau boleh. Okay. So, why not you try dulu kita tengok kejadian awak selepas ni? Okay, thank you. Thank you, Nona. Bye. So, hari ni untuk unplug. So, ni antara contohnya kalau perempuan. Dia simple, orang lain boleh pakai. Siapa-siapa boleh pakai. I mean, dia mass, gaya yang semua orang boleh bawa. Ini lagu Stone. Wow. Batu. Kali ni kita pergi tenang sikit kat awak. Something yang agak tenang, termasuk seluarnya adalah ada? Sejenis. Tenang sejenis kat sini. Ada. Jimmy, boleh pilih. I think better. Okay. I think this one. Yeah. Yes. Alright. Thank you, Jimmy. Okay, okay. You boleh try. Try dulu. Okay, masih. Okay. Lagi. Dan lagu tu adalah sejenis lagu yang mendayu-dayu dan begitu sedih dan menusuk. Kalbu, ya. So, mungkin elemen-elemen tu ada kat pakaian ni. Okay, mari kita lihat. Alright. Berbulu mak minggu ni. Bawa you ke Kutub Utara. Yes. Dan kita pakaikan dengan jeans tau. Grim. So, ada elemen rock kat situ. So, this is the basic. Basic look untuk perempuan. Dan cuik kau bawa tu. Yang tu basic untuk lelaki. Cantik. Ada denim t-shirt ke orang? T-shirt ke ataupun kemeja jeans? Kemeja. Sejenis lugaan yang dalam kehujanan. Ini hujan lah kona-kona. Dari titik-titik hujan yang lebat. Cuba try tengok. Harimau ni memang tak cakap lah, memang dah suka. Apa dah? Saksi. Tough spider. Lagu tough. Hari ni kita bagi total denim. But kita kontrakan dia dengan ni. Dengan pants. Turunkan ilmu kepada ku, wahai tuan guru.